Assalamualaikum dan salam sejahtera. Selamat datang ke channel Surat Bidah bersama aku Kai. Macam biasa, aku akan cerita pasal bola sepak tempatan. Kita nak recap sikit berkenaan dengan match Round of 16 Piala FA 2024. Ada 16 tim yang terlibat, 13 tim daripada Liga Super dan 3 tim daripada Liga M3, Liga Semi Pro. Kita mulakan match di antara JDT bertemu dengan Kelantan Darul Naim. Time first half nampak JDT agak struggle nak tembusi defend Kelantan Darul Naim. Hujung-hujung first half baru Forestieri berjaya skor gol hasil curi ayam tandukan Bertson. Keeper Kelantan Darul Naim, Mohaimin, nampak biasa-biasa je, tapi malam ni banyak menyelamatkan gawang Kelantan Darul Naim. Kalau ikutkan, dua kali dia berjaya save penalti JDT. First penalti Juan Muniz, dia berjaya save tapi Romel Morales cepat sambar bola muntah. Second penalti JDT diambil oleh Arif Aiman yang dah lama tak diturunkan. Kali ni diturunkan dalam match bertemu dengan Kelantan Darul Naim. Mohaimin berjaya save penalti Arif Aiman tu, tapi referee batalkan penalti tu sebab Mohaimin dah keluar garisan lebih awal. So, Arif Aiman retake penalti tu dan berjaya skor gol menewaskan Mohaimin. Kelantan Darul Naim beberapa kali juga attack JDT tapi hilang bola bila sampai dekat attacking third. Ini faktor beza quality player jugalah. So, total Kelantan Darul Naim bolos 4-0. Sebenarnya, match highlight dalam round of 16 ni, match PDRM bertemu dengan Malaysia University. Coach Pimania memang underestimate lah budak-budak Malaysia University ni. Dia just turunkan second team PDRM je lawan budak-budak private university ni. Bruno Suzuki, Ifedayo, memang tak ada dalam list player yang diturunkan lah. Dalam list substitute pun langsung tak ada. Sudahnya PDRM diaibkan kelab Liga M3 ni dengan skor 3-0. Lagi aib, Malaysia University ni hantar budak-budak muda je, turunkan 7 player bawah 23 tahun. So, PDRM menamatkan perjuangan dalam Piala FA musim ni lebih awal, seawal pusingan pertama round of 16. Ini kira pengajaran lah untuk tim lain juga, lain kali jangan underestimate tim lawan. Patutnya PDRM turunkan je lah the best first 11. Diorang bukannya main SCL lah, player-player diorang pun bukan main dalam international team. Tak dapat call up Harimau Malaya pun. Gerah je lah semua player tu. Simpan-simpan lagi nak buat apa? Tengok macam Kedah Darul Aman, memang tak bagi chance. Bantai kelab Liga M3 Bukit Tambun dengan keputusan 5-0. Striker import baru Kedah Darul Aman, Ebenezer Asifuah, yang struggle dalam match sebelum ni berjaya skor hat-trick. Lega sikit fans Kedah. Match yang terpaling fight-fight, match Seri Pahang bertemu dengan Penang. Full time seri satu sama sampai terpaksa diheretkan ke penentuan penalti. Dan akhirnya match ni dibenangi oleh Penang. Selangor walaupun kehilangan Miki dan striker import muda diorang, Rezik Benihani, tapi diorang still mampu menewaskan Negeri Sembilan dengan keputusan 4-0. Kemenangan ketiga berturut-turut Selangor pada musim ni, 4 gol dijaringkan. 2 daripada Alvin Fortes, 2 lagi daripada Yohandri Orozco. Untuk Negeri Sembilan pula, ini merupakan kekalahan ketiga berturut-turut diorang pada musim ni. First match, kalah dengan JDT 3-1. Ingatkan bolehlah fight-fight dalam Liga pada musim ni sebab dapat skor 1 gol kan lawan JDT. Sekali, 2 match lepas tu dibantai Selangor 4-0. Kalah sekali dalam match Liga Super kepada Selangor dan kali ni kalah pula kepada Selangor dalam match Piala FA. Memang tepuk dahi ya fans Nogori. Kuala Lumpur City bertemu dengan Kuching City, antara match yang fight-fight jugalah. Kira seimbang lah untuk kedua-dua tim ni. First goal Kuala Lumpur City dari Hakimi disebabkan Philemon tak berjaya beat Declan Lambert. Tapi Philemon membalas kesilapan tu dengan skor daripada luar kotak penalti untuk Kuching City. Gol kedua Kuala Lumpur City pun berpunca daripada kesilapan player Kuching City juga, yang lambat release bola, akhirnya dihukum oleh Paulo Josue. Kuching City comeback sekali lagi time second half untuk menyamakan kedudukan kepada 2-2. Ingatkan match ni akan drag ke penentuan penalti macam match Seri Pahang dengan Penang tu. Tapi player kebangsaan Syami Izzuan bawa lari bola untuk counter attack last minute dan berjaya disudahkan oleh Zahrul Nizwan. So, 3 gol Kuching City comeback dan berjaya memenangi match ni untuk layak ke pusingan seterusnya. Sabah pula tak ada masalah untuk atasi cabaran kelab Liga M3 KL Rovers. 7-0 dibantainya member tu. Dato' Ong Kin Sui memang tak bagi chance lah. Turunkan player-player star Sabah. Stuart Wilkin, Sadir Ramdhani, Dominic Tan, Pak Tesu, Ramon Makado sampai skor hat-trick lah. Goal free kick Sadir Ramdhani memang tak ada ubat lah. Pergi macam roket. Terengganu pula tak ada masalah untuk mengatasi cabaran Perak dengan keputusan 2-1.
Pawi nampak function dalam match ni banyak turun naik untuk dapatkan bola dan control ball position Terengganu. Sebelum ni dia berjaya skor time Malaysia tewaskan Chinese Taipei. Kali ini berjaya skor penalti pula bersama dengan Terengganu. Dua gol dalam tempoh seminggu berjaya dihasilkan oleh Safawi. Berbeza dengan Akhil Rashid, daripada hari tu tak skor-skor gol lagi. So dekat suku akhir, JDT akan jumpa budak-budak private university, Malaysia University. Derby Utara, Penang bertemu dengan Kedah. Ada Kuching City bertemu dengan Selangor dan Terengganu bertemu dengan Sabah. Start suku akhir ni, match akan berlangsung dua kali. Ada first leg dan second leg, home dan away. Top scorer Piala FA setakat ni, Ebenezer Hasifuwah dan Ramon Makado dengan 3 gol. Itu je recap untuk round of 16 Piala FA musim ni. Kita jumpa lagi on the next video. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bye-bye.